Bismillahirrahmanirrahim. Oke, berangkat. Oh. Yo, Pak. Nah. Kapai keraju wajib isi minyak getingan, guys. Oke, kebalik biti. Minyak getingan selalu di depan. Nah, bang. Oke, cuaca mendung, hujan, jalan basah, harus hati-hati, tetap waspada. Jaga keselamatan Anda saat berkendara. Kalau sama mode maskapai penerbangan, namanya kayak pramugari mengecek tu. Tujuan sabana Pak kini ko awak ke Lubek. Siap ke Lubek ke Ulak Karang. Lumayan jauh lah, guys. Sekitar 45 menit di Honda. Bismillahirrahmanirrahim. Macam piri, guys. Bang. Mantel lah laki hari tadi lah. Ande Malang, guys.
Untuk guys, Ananio pergi ke pulau. Di siko naik aku guys. Tepatnya di Bungui. Kampung kita orang alih durian guys. Durian lah masak. Ananio makan durian masak jatuh langsung dari batang atau langsung jatuh dari kepelukanmu. Bisa juga mampir ke siko. Mau cepi dia guys. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Potong guys. Potong. Guys. Volume Honda ya agak kencang ini guys. Soalnya mengajan supaya tidak terlambek. Kalau terlambek kan potong gaji awakku guys. Iko indak ugal-ugalan ya guys. Cuman agak tak ajas ketek. Weh. Terjatuh batang kayu. Terjatuh. Tumbang kali. Tumbang. Yang tapeknya tumbang. Padahal lah jaket uni kau mah. Uni kau udah kau. Jaket apa? Sundersip. Bahannya tuh dari aduh kayak sundersip. Kayak domba itu guys. Domba guys. Oh udah mana uni tu. Tantak dah. Anda kan percikan awak dah. Iya, tego guys. Wah, indak ke apa beralik orang deh. Hari hujan gua. Tak kena deh malam berdua kan. Bae beralik gini lu. Udah sundersip kancang lo benda dah. Ndak lah nama dah potong ya tu. San masuk. Dah numpang stek dah. Numpang stek lah dah. Tu dah. Kau udah oyos sama kau mah. Udah oyos supaya mencari ayam ke pasar. Dah. Licin guys, hati-hati, tetap waspada. Keselamatan nomor 1.
Yuhu. Yuhu. Pesan masuk. Yuhu. Yuhu. Agak lo belum ramangat deh. Kalau malah layu air hujan kok guys. Seperti baru. Oh shit, sakit mataku dikena hujan. Seperti baru. Itu iklan loh guys. Kayak iklan. Oh. Siapa tadi itu mah? Ri orang kayu tangki. Gue kancang lo bonda ya guys. Iko Avanza baru, nak lo boleh dipotong. Tes baru aku mah. Biar le kancang lari auto baru ko. Itu model. Kalau indah dites so kancang mereka tak kecoh lo kau nak dah. Rasa nak beli auto baru kau nak dah. Awas dah. Yahoo! Yahoo! Aduh. Licin guys, licin, sebenarnya licin. Oh, misi dah. Oh. Yahoo! Kamek lo kaki teguh kau mah. Ada apa? Oh ada. Awas go. Pelanggar eko jaga keselamatan. Awas dah misi. Yuhuu. Yuhuu. Baca. Wah, tulak mah. Panik ronda yang kena guys. Manggok lah kan. Ya tulak ada nama le dan nama ide nama aja. Ada nak kena tulak salah. Ciutih jangan nanggok lo tih. Jangan pernah nanggok kau bang tih. Kau ciutih kau guys. Ciutih namanya. Ciutih abang. Jangan pernah nanggok abang nak uti. Tetap lancar jaya ya uti. Lancar jaya, keselamatan nomor 1. Hajar ku, kancang ku. Teguh pengancang. Yuhuu. Sakit mata. Yang mendorong tadi lega ditolong. Masalah kan. Tapi awak tak aja dapat tadi guys. Kau kan potong lo gaji.
Kaya nak tak aja mah di salamaian mah. Kamu ani yo diantar mah. Awak sama-sama pengendara kau harus baik hati. Oi, pantang Melayu. Istilahnya, aduh, masuk lubang. Istilahnya kayak letak awak di posisinya nak ada orang bantu kan. Agak canggung, agak ibu hati dia tu guys. Tapi ambo pernah kayak itu guys. Mendorong dari, kau tahu guys, dari Padang ya, dari Matoai guys sampai Simpang Haru. Ya wah, itu keadaannya tuh siapa tuh? Si Bel kok motor lamo, motor pertama, motor legend awak dulu guys. Jadi inyo mungkin dek manggok loh nak. Mati manjim yo. Kau kapai sekolah judulnya cerita dulu kau guys. Hari pagi kan, kau kapai sekolah. Manjim manggok yo. Mati total. Akhirnya tuh awak harus masuk sekolah dulu. Sampai sekolah dulu kan, dorong sampai rumah sekolah. Nak ada nak bantu doh. Saya nak bantu orang tak ajar sarolah lo pagi namanya kan guys. Kawan-kawan nak lo ada doh. Waktu tu nak lo ada bapir kan di Malang lah. Tiba di rumah sekolah lah masyam ya pun. Labung kamba saya pun.